Tapi apa yang kita, oh yang motor nak try. Oh, oh, hi. Jom, jom. Saya datang. Saya upgrade kereta saya. Tak, saya beli dulu lah. Tapi kalau nak ambil basikal tak ada request tu. Oh, kena ambil macam tu eh. Oh. Dia pakai race bike eh. Race bike. Ah, race bike. Ah, race bike. Yo, what the fuck? Dia pakai ID. Boom, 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 boom. Oh, kelam buka kabut lah. Oh. Tengok. Tuh, tuh. Gigi. Oh. Tuh jauh sahaja, terpelanting hilang kau. Tuh dah mati. Oh, that's why. Yang ada nenek dengan atuk yang nyanyi lagu tu lawak tu. Tu lah. Macam mana nak lompat awak ni? Tak boleh, tak boleh. Ni yang ni dia, ability dia laju. Awak tekan R1 ni laju. Oh, R1 laju. Okay. Jom, jom. Okay, port you. Jom ke airport. Okay, jap. Dia kena jauh-jauh dulu. Okay, kena jauh-jauh dulu. Okay. Dia jauh-jauh, enggak. Okay, datang kat saya, datang kat saya, datang kat saya. Hai, hai. Datang kat saya. Okay. Cepat, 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 cepat. Alah, alah. Okay, saya try. Saya tunda lah. Hai, hai. Okay. Hai, come on, pecut. Okay. Sama jap. Aku, Go! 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 I baik, nak dekat awak, sebelah lain sikit. Okay, okay, satu. Go! Go, go! Go! Has. Oh, jadi dia nak fly practice lah. Dia tengok dia terbang terbalik. Apa lagi boleh buat laju stand basikal dan scrum check. Drive. Aik. Oh, nak charge drive. Luang basikal saya. Setua. Sini kat ujung mana dia? Dekat sini. Jauh je. Itu telaga tia tercampak siap. What the heck? Aduh. Okay je. Iya.
Kejap, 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 kejap. Okay. Kau. Duh. Ah. Sambung. No. Kejap, kena break sekejap. Sebab laju sangat tu. Okay, kena kayuh biasa macam ni. Oh, sikit oh, lagi. Oh, kita kurang laju. Okay. Okay. Teruskan je. Sorry. Teruskan. Ah. No, dia pun awak. Putih. Aduh, lupa mati. Kau kena pagar. Kau kena pagar dia. Awak yang kena batang tu buat si mati dia. Dia siap batang. No. Lepas tu game ni pula fitnah si bunuh awak. Aduh. Like tu lah lagi benih.